kami minta orang perempuan itu tuan aurat. Dan tuan aurat ni bukan kerja PAS, kerja Islam. Islam minta manusia jaga aurat dia, baik laki-laki, baik perempuan. Laki-laki ada aurat dia, perempuan ada aurat dia. Kami minta kami jadikan bulan Rajab yang terkenal dengan bulan Isra Mikraj. Kami tukar nama daripada bulan Isra Mikraj pada bulan Semayang, bagi membolehkan anak Kelantan faham semayang ini apa. Bukan sekadar bangun duduk, bangun duduk, tidak. Bangun duduk, ya. Tapi falsafah semayang ialah tanha anil fahsya iwan muka. Semayang ini boleh menyekat orang daripada buat benda keji. Sekarang ni di Malaysia ni, hari-hari suat khabar sebut, cerita kena bunuh, cerita kena rogol, cerita kena bakar budak pun ada. Kenapa? Kenapa berlaku begini? Kerana makna, kerana ibarat kereta, kereta tak ada brek. Kereta agak mahal tapi brek rusak. Kalau motorkar brek dia, kita tahulah bagaimana kita nak brekkan kereta kita. Manusia nak brek dengan apa? Brek dengan polis, polis pun manusia juga. Brek dengan hakim, hakim manusia juga. Dia brek dengan takwa pada Allah. Ingat, kalau aku bunuh orang, polis tak jumpa cari sekalipun, malaikat jumpa cari. Atau Allah jumpa cari. Ingat benda ni, kalau aku rasuah, boleh duit tak ada apa. Tapi sampai bila duit ni? Kadang-kadang duit kita mati dulu, duit tak ada guna lagi. Dan kadang-kadang duit kena curi. Dan kadang-kadang duit melalui duit itulah kita masuk jin pula. Tak selesai masalah. Selesainya ialah tiap-tiap manusia mesti taqwa pada Allah.